Rakan-rakan rakyat warga Don Palau kita, adakah kita boleh lakukan perubahan kali ini memastikan kemenangan Pakatan Harapan di Palau? Tanya saja. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari sekalian, nama saya Syed Umar. Saya tak bercadang untuk bercakap panjang-panjang. Saya tak bercadang untuk bercakap perkara yang besar-besar, kerana banyak yang pemimpin-pemimpin kita sudah pun beritahu sebentar tadi. Cuma saya ingin merayu dan memohon kepada seluruh rakan-rakan, saudara-saudari, uncle, auntie, ibu ayah di dalam kawasan Don Paloh. Saya harap kita semua boleh lakukan yang terbaik. Kita semua boleh kerja seperti satu keluarga. Di Paloh kita, tak kira Melayu, Cina atau India, kita semua satu keluarga. Betul tak, tuan-tuan? Saya harap dengan apa yang telah saya lakukan 3 tahun sebagai ADUN di dalam kawasan Don Paloh ini, saya berpengalaman juga walaupun tak lama menjadi Exco Kerajaan Negeri Johor. Banyak perkara yang lebih baik kita boleh lakukan berbanding apa yang dilakukan oleh UMNO dan Barisan Nasional selama 60 tahun. Tetapi apa yang berlaku apabila kerajaan bertukar tangan, walaupun UMNO Barisan Nasional yang masih ada kuasa, dia kasih tahu sama kita kerajaan ini tak stabil. Dia bagi tahu kerajaan UMNO Barisan Nasional tidak stabil. Saya pun pelik, mengapa tak stabil? Sedangkan menteri besar daripada UMNO, kerajaan daripada kerajaan Barisan Nasional, tapi dia kata kerajaan tak stabil. Pelik tak, tuan-tuan? Ini perkara yang pelik. Mereka adakan membubarkan DON, mengadakan pilihan raya kerana sebenarnya mereka ingin kuasa yang lebih besar lagi. UMNO Barisan Nasional inginkan kuasa yang lebih besar lagi supaya mereka boleh buat apa sahaja tanpa fikir sama kepentingan rakyat. Betul? Sebab itu dalam pilihan raya pada kali ini di dalam kawasan N30 Don Paloh, saya minta ibu ayah, rakan-rakan semua, saudara-saudari, uncle, auntie, kita mesti pastikan kita keluar beramai-ramai pada 12 hari bulan 3 dan sama-sama pastikan kita akan mengundi Pakatan Harapan. Boleh, tuan-tuan? Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, saya ucapan saya ringkas sahaja. Saya Syed Umar, wasil Syed Umar. Saya bukan siapa-siapa. Saya bukan orang besar. Saya bukan VIP. Saya bukan siapa-siapa. Tapi di Paloh, 3 tahun saya ada di Paloh, saya menjadi anak kepada saudara-saudari semua. Betul tak? Di Paloh, saya mahu jadi anak kepada ibu dan ayah, uncle, auntie, aci, apa semua di Paloh ini. Saya Syed Omar, saya bukan orang besar. Tapi dekat Paloh, saya mahu jadi kawan sama you semua. Saya Syed Omar, saya bukan orang besar. Tapi di Paloh, saya mahu jadi jiran anda, saya mahu jadi anak anda, saya mahu jadi kawan-kawan anda. Kita semua one big family dalam Paloh kita. Betul tak, tuan-tuan? Sebab itu, tuan-tuan semua, saya tak ada apa-apa. Saya tak ada besar-besar punya barang. Tapi saya yakin dan percaya di belakang Syed Umar ada rakyat Paloh. Boleh tak, tuan-tuan? Saya percaya di belakang Syed Umar ada rakyat Paloh. Dan di belakang rakyat Paloh ada Syed Umar. Boleh, tuan-tuan? Tuan-tuan, puan-puan sekalian, saudara-saudara sekalian, tadi panas, sekarang sudah, tadi sekejap sudah nampak mau hujan, sekarang sudah cuaca baik semula. Kita harap cuaca baik ini, tak kira hujan, tak kira panas, kita semua akan panas.
pastikan 12 hari bulan 3 kita ramai-ramai keluar mengundi Pakatan Harapan di Jom N30 Palu. Boleh tak tuan? Kalau boleh, tak kira. Walau panas atau hujan,